kesalahan membabitkan tiada lesen pemandu menjadi kesalahan tertinggi yang direkodkan pihak Jabatan Pengangkutan Jalan Negeri Sembilan membabitkan kenderaan komersial di negeri tersebut sejak bulan Januari sehingga September lalu. Pengarah JPJ Negeri Sembilan, Hanif Isabra Yusof berkata, bagi kesalahan berkenaan sebanyak 4,711 kes telah direkodkan daripada jumlah keseluruhan saman yang dikeluarkan iaitu sebanyak 15,639 dalam tempoh tersebut. Menurutnya, kesalahan kedua tertinggi pula melibatkan pelesenan kenderaan iaitu sebanyak 3,785 diikuti kesalahan teknikal kenderaan 2,882, lebih muatan 2,160 dan lain-lain kesalahan 1,274 dan kesalahan utama 827 kes. Sebagai rekod, JPJ Negeri Sembilan telah memeriksa sebanyak 33,156 kenderaan komersial sepanjang tempoh bulan Januari sehingga September lalu dan sejumlah 9,607 buah daripadanya telah diambil tindakan atas pelbagai kesalahan.